memandulkan haiwan yang tidak boleh dimakan adalah haram menurut mazhab Syafi'i. Tetapi di Malaysia, kita mesti mengikut pandangan rasmi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Fatwa berpendapat boleh mengebiri binatang peliharaan seperti anjing dan kucing demi menjaga maslahat. Kembali semula kepada topik mengawan. Apabila kucing mengawan, kita akan dengar bermacam-macam bunyi yang riuh, teruk dan heboh. Bunyi ini antara lain dikeluarkan oleh kucing betina disebabkan tengkuknya dicengkam dengan kucing jantan. Apabila kita dengar kucing jantan meraung-raung dan kucing betina berlolong-lolong, maka kita tahu ia sedang mengawan. Proses kucing ini dipanggil caterwauling. Proses mengawan ini menyakitkan buat kucing betina kerana hati kucing jantan mempunyai duri-duri halus yang sedang beredar. Disebabkan itu, kita harus pastikan kucing ini dimandulkan. Bila berlaku banjir tahun 2021 di Selangor misalnya, kita mesti ingat Masjid Bandar Bukit Raja dibuka untuk semua orang. Baik beragama Buddha, Kristian, Muslim, semua dapat berlindung. Anak-anak India tolong cucikan masjid selepas air banjir surut. Anak-anak Muslim tolong basuhkan bahala terkena lumpur di kuil. Berwara Sikh di Petaling sediakan makanan untuk mangsa dan sukarelawan. Kita jangan abaikan satu pelajaran di sini. Ini semua bukan sangat tentang agama atau kepercayaan. Ini semua lebih tentang menemukan semula semangat manusiawi. Kita manusia dulu, agama kemudian. Kita mesti menganut kemanusiaan dulu, kemudian baru datang agama. Nah, agama itu kan sendiri kemanusiaan. Saya ada nampak Tengku Mariam Tengku Dol ya, aktivis masyarakat kita yang terkenal. Tengku nak komen apa-apa? Tak apa. Saya tak bersedia lah, Zack. Ini bukan topik saya. Kalau pasal alam sekitar, orang asli, pembalakan, bolehlah.
Pagi, Tengku. Wah, berkah lain macam hari ni. Siap install semalam, dah ready untuk opening malam esok. Berkah. Macam durian. Delima pun berkah juga. Nanti details ni tolong betulkan. Yang ini bukan koleksi NFT. Baik, Tengku. Tolong tengok semula harga jualan. Baik, Tengku. Tengku, nak skon? Biasa skon cranberry kan? Sourdough scone, maple scone, raisin scone. Untuk Tengku istimewa, skon durian. Raja segala buah diuli jadi raja segala pastry untuk seorang puteri raja, Tengku Mariam Tengku Dul. Cuba rasa bos, sedap. Jiran-jiran semua saya bagi. Sedap. Mana you dapat? Saya buat sendirilah. Yelah tu. Ingat Abang Jim tak makan skon dan durian? Okey. Schedule Tengku hari ni agak open. Pagi ni tak ada meetings. Tengah hari nanti ada book launch. I tak boleh pergi book launch. Ada meeting dengan lawyer. Okey. Saya inform organizer. Tapi penulis ada bagi 1 kopi buku untuk Tengku. Lepas tu, petang nanti you meeting your friends Jennifer and Hani. Dan tadi ada panggilan dari New York. Ejen yang sama, Michelle. Saya gunakan courier yang sama je. Bukan NFT Tengku. Penikmat seni, bukan penggila memiliki. Michelle kata Brad Pitt yang beli. Tahun lepas Jolie yang beli ya? Esok saya masuk lambat boleh? Inilah sebabnya. Sebab apa? Ni. Dengan atau tanpa skon durian, saya tetap masuk lewat esok, bos. Pukul berapa? Lepas lunch. Kenapa lambat sangat? Ada kucing baru tu kan? Nak bawa ke vet. Sakit? Yang tua tu ke? Yang ni yang jiran saya bagi tu. Tak tua, kucing muda. Nak kasih. Jantan ke betina? Betina. Kalau betina, you mandulkan.
Kalau jantan bebas mengawan. Takut. Kena marah ke ni? Feminism ke? Ada call dari staf Sharifah Farida. Diorang buat makan malam amal anti pembalakan. Dia kata Tengku dah setuju datang. Cuma dia nak ingatkan yang boleh bawa +1. Oh? Dia kata boleh bawa +1? Macam tahu-tahu kan? Bila lagi Tengku nak tunjuk? Buah tengah ranum, elok sedang masak. Patut ke tunjuk orang? Buah masak. Ada orang balut buah supaya cepat masak, supaya burung tak patuk. Durian muda. Ada dusun, ada buah. Nice. Mestilah tunjuk. Kawan-kawan ala-ala Sex and the City Tengku tu yang kata muda. Sebab diorang mana tahu pasal durian. Saya nampak. Dah masak dah. Merekah dah. Tunjuklah Tengku. Biar diorang getap bibir geram. Yang ini pelukis India dan perempuan trans. Di Malaysia, jarang kita nak jumpa pelukis India dan trans, kan? Galeri kami memang banyak beri perhatian kepada emerging artist. Catatan kami memang banyak pasal buah-buahan tempatan.
Mar? Anything to drink, sayang? Baru lepas minum. Papa mood okey. Tak pastilah, sayang. Oh ya, tadi ada pengarah Jabatan Perhutanan datang. Mungkin ada good news. Dapat konsesi balak lagi. Damn it. Dengan dia ni pun. Anjan tengah siapkan baju untuk Baba ni. Sayang, kalau nak Anjang jahitkan baju untuk Mars sekali pun boleh. Buat apa? Boleh pakai raya, boleh pakai ke majlis pertabalan, boleh bergaya kat Kenduri Kenara. Kalau mau nak pakai pada majlis akad nikah nanti pun boleh. Anjang ni. Kalau bab ambil hati nombor 1. Dah, mai Anjang ukur badan tu. Sama macam dulu. Mana sama, sayang? Dah banyak susut ni Anjang tengok. Yoga ya, lepas-lepas COVID ni. Pinggul pada montok. Banyak kurang kamu ni, Mar. Minggu lepas, Toki Balak tu datang dengan Datuk. Datuk Aslan. Macam mangau sangat. Datuk tu kan yang digosipkan dengan pelakon tu. Kita tak mahu nak kahwin dengan lelaki orang. Toki Balak. Dengan Duda pun kita tak mahu. Toki Balak. Rakan kongsi dia. Lagilah kita tak mahu. Kalau dia dah muda, Mak percaya. Mestilah banyak beza durian muda dengan Toki Balak. Apa bezanya? Kalau Mar sebuah lukisan seni. Sebuah lukisan yang perfect, sempurna. Kalau kita sebuah lukisan artistik. Dia, durian tu, penikmat seni yang baik. Dia bukan penggila yang nak beli saja. Toki Balak ni hanya nakkan keuntungan, ambil kesempatan. Tolak hutan, tebang balak, tanam durian. Bagi dia durian tu kuasa. Durian tu duit ringgit. Kalau tak balak, korek pasir. Kalau tak korek pasir, balak. Padahal Baba tak suka pun durian. Terbalik tu, Ma. Durian yang tak suka Baba. Hei, dah nak kahwin kamu, Mar. Dari kecil sampai ke besar, Anjang jaga. Kalau Bunda Asiah masih ada masa ni, tentu dia seronok. Dah siap? Oh, dah sayang. Bahu 14. Dada 34, pinggang 25. Kecil sangatlah kamu ni, Mar. Bolehkah layan lelaki besar macam tu? Dari pagi Baba melayan. Nanti Anjang bakar semua piring-piring hitam tu. Nak? Bukan cara tu nak melawan Baba. Masa Mak kecil dulu, tak ada tempat di dunia ni yang Mak suka. Baba dan Mama bawa Mak ke London,
San Francisco, Cannes, Disneyland, Lisbon, Spain, semua Mak tak suka. Berkurung je dalam bilik. Moncong aja. Kecuali satu tu. Anja masih ingat lagi. Masa tu Mar umur 4 nak masuk 5 tahun. Masa tu Baba dan Mama bawa kita bercuti ke Nairobi. Ada seorang pemandu tu berbangsa Kenya. Nama dia Ethan. Dia yang bawa kita masuk safari, keluar safari, berjalan mengata-kata. Yang itu Mar suka sangat. Nangis-nangis sekali masa nak balik. Dan bila dia pujuk, Mar diam. Ma tak ingat. Sayang, kadang-kala kita akan kembali balik kepada tempat yang kita rasakan itulah rumah kita. Ma masuk jumpa Papa dulu. Mood dia tengah baik tu. Bismillah. Makan tengah hari sini. Tak boleh. Ada meeting dengan lawyer lepas ni. Habis tu, kamu nak teruskan juga niat kamu tu. Ya. Waktu Baba dengan bonda kamu nikah, Baba sedar kami bukanlah pasangan yang sesuai. Kalau bernikah pun takkan boleh bertahan lama. Minat kami pun tak sama. Baba suka dengar opera. Bonda kamu Melayu Deli. Kamu tahu apa tu Melayu Deli? Dangdut. Kerabat apalah yang suka sangat dengan dangdut ni. Bila Baba mula menjual balak, bonda kamu jadi ahli persatuan alam sekitar. Macam cari pasal saja, langsung tak meraihkan kerja-kerja Baba. Apa yang kita ada ni, Mariam, semuanya adalah hasil kerja-kerja Baba. 50 tahun, Mariam, hasil lesen membalak tu. Bukan sikit. Makan tak habis, Mariam. Kamu pula jadi aktivis untuk lebatkan hutan, untuk tingkatkan oksigen, untuk buat tuntutan orang-orang asli. Kamu ni, Mariam, hidup dan membesar dengan hasil balak. Baba sebenarnya bukanlah nakkan balak ni sangat. Kalau boleh Baba nakkan
lesen untuk korek pasir saja. Tapi orang nakkan balak. Kita pun tolak hutan, ambil balak. Pelabur-pelabur pun suka. Bila pelabur suka, ya, ekonomi kita meningkat. Negara kita makmur. Inilah kerja-kerja keras Baba. Kalau Toki Balak yang tak mau, Baba. Toki Balak yang tak mau. Lebay yang tak mau. Yang dah cakap tak mau. Kamu ni kepala feminis sangatlah, Mariam. Kamu ni sebenarnya gatal macam bonda kamu. Dia bukan Toki Balak. Tapi dia baik. Kita dah bercakap dan berbincang perkara ni beberapa kali dah. Baba kata Baba tak setuju, Baba kata mengarut. Dia tu tak sekupu, ya. Dia tu budak muda lagi. Kamu kata kamu tak suka dengan Tokai Balak, konon. Budak tu budak muda yang balaknya besar, cengal, balak yang padu. Sekali dihunjamnya kamu, ya. Banjir sana sini. Ini yang agama kata jangan kita mencari nahas. Faham? Tak sekupu, Mariam. Ni, dia ni dari mana? Dari negara mana? Dari Cote d'Ivoire. Takut ya, negara pun ada nama Cote pula. Damian dari Sierra Leone. Bukan dari Ivory Coast. Afrika mana ada kahwin dengan kerabat, ya. Yang kahwin dengan kerabat ni Inggeris, Rusia, Belanda, Perancis itu ada. Tapi dengan Afrika tak sekupu, ya. Kalau kau kahwin dengan Cina pun tak apa. Tapi dengan Afrika tak pernah terjadi, Mariam, tak pernah. Kalau kau dapat anak dan anak tu ikut bapaknya, hitam legam, ya. Malu mana Baba nak taruh muka bawah ni. Kalau dijemput hari keputeraan, tentunya dia orang akan tanya, Dol, cucu kau ke ni? Hitamnya. Kalau kau kahwin dengan Swedish pun tak apa, ya. Sekalipun dia tu kuli IKEA, tak ada orang yang tahu. Tapi bukan dengan Afrika, bukan dengan Cote d'Ivoire, bukan, tak sekupu. Damian asal Sierra Leone, Baba. Dan Nyam dah menopause. Kau dah menopause. Dah putus haid. Tapi masih gatal nak menikah dengan awang Afrika. Ni, agama apa dia ni? Sembah padang pasir. Hui, baunya tengik, ya. Tak ada ke lelaki yang kaya, yang bergaya, yang segak, yang datang ke galeri kamu? Kita dah cakap banyak kali pasal ni, Baba. Dia Islam. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi Islam. Afrika ni, ya, nafsu kuda. Kena tunggang kau nanti, ya. Ini bukan hasil hutan rotan-rotan. Ini kayu jati, ini balak. Tak sekupu, ya. Aku Baba kau. Aku tahu, ya. Too much, Baba. Semua tak kena dengan Baba. You're so racist. Resis? Kau kata aku resis? Mariam, semua rakan kongsi aku semuanya berbangsa Cina. Cina-Cina ni bersekolah Cina. Resis? Itu kau kata aku resis? Habis-habis dengan saiz dia. Dengan nafsu dia.
Mariam, kamu tahu apa terjadi kalau perkahwinan tu tak sekupu? Kamu tengok bonda kamu tu. Apa yang dia buat? Dia mula pandai makan luar, cari lain. Apa yang dia buat dengan pemain muzik menorah itu? Apa dia buat? Malu, Bapa, malu. Semua kerabat tahu. Timur, Barat, Hulu, Hilir. Semua orang bercakap. To hell with your kerabat, Baba. Yang tak pernah suka pun semua ni. Nak buang nama Tengku pun go ahead. Dan sudahlah cakap bukan-bukan pasal Mama. Habis kalau Baba tak setuju jadi wali. Kamu nak tentang Baba. Baba ada daulat, Mariam. Daulat. Faham? Kamu tengok apa yang terjadi dengan bonda kamu itu. Apabila dia curang dengan Baba. Apa jadi? Dia kena kanser. Kanser tetek. Teteknya bengkak bernanah. Mariam. Baba bukan anak gundek. Baba bukan anak keturunan bini nombor 2, bini nombor 3. Baba cakap dengan kamu. Kamu tak boleh bernikah dengan sembarangan orang. Faham? Tambah-tambah Afrika. Côte d'Ivoire. Laki kau tu muda, Yam. Sanggup kau ketahan hari-hari dengan dia kalau dia nakkan kamu ni pagi, petang, siang, malam? Sanggup layan dia? Yam, Baba ada tanya dengan Tok Kadi. Tok Kadi kata, kalau kita ni orang yang keturunan mulia-mulia, tak boleh bernikah dengan orang yang bangsat-bangsat. Kalau kita ni dah tua, cari yang sebaya dengan kita. Kalau kau tua, tak boleh lagi cari laki muda macam tu. Tak sesuai. Cari yang sebaya dengan kamu. Kalau kita ni Syafi'i, kita cari Syafi'i. Supaya laki kamu tu boleh jadi imam. Kalau sembahyang dengan dia. Kalau kita ni perempuan Melayu, cari jantan Melayu. Punah, Yam, punah. Tok Kadi pun kata lagi, kalau kita mengalami sakit ketika kita berhubungan, itu tandanya kita ni tak sekupu. Kena faham tu. Tambah lagi, Yam, kalau dia tu budak muda dan kamu dah tua. Budak muda ni, Yam, mudah dikebas orang. Yang kebas selalunya Babah, bukannya orang lain. Hei, kau cakap baik-baik sikit, Mariam. Aku lempang kau nanti. Kau tu timun saja bagi aku. Urusan agama bawah duli Baba. Urusan adat bawah duli Baba. Urusan kamu sebagai anak perempuan bawah duli Baba sebagai wali. Tak ada imam dalam negeri ini yang boleh nikahkan kamu berdua. Tak ada imam yang berani untuk nikahkan kamu berdua. Yang ingatkan datang sini hari ini. Boleh finally dapat restu Baba. Tapi clearly Baba tak peduli, ya. You never did. Kamu jangan kurang ajar dengan aku, Mariam. Aku babah kau, aku wali. Aku tak izinkan.
Tengku, sorry buat you tunggu. Mari masuk. Jantan betina. Jantan. Buat sewa kan? Kalau ada orang nak kucing kacau British short hair. Mak ayam lah ni. Mak kucing. Apa nama? Tidur. Apa? Nama kucing you? Tidur. Nama dia Tidur. Dah jumpa ayah Tengku? Suruh I cari jalan dulu kan? Sebelum bawa ke mahkamah. Yes. Kena exhaust the law. Memang kena macam tu. Then, kita boleh hujahkan depan kadi. Kita dah cuba tapi ayah Tengku masih berdegil. Babah tetap tak setuju. Dia enggan. Dan I masih belum beritahu Damien. Tak payah pujuk. Orang tua ni memang kuno. Tengku, I feel you. Ada bapa kaki kebas. Siapa kata dunia ni tak jijik? Buat apa nak sedih? Kalau nak nangis, nangis kemudian. Tahan dulu. Nanti I latih you nangis depan kadi. Sekarang simpan dulu. Biar marah dulu. Kadang terfikir jadi kucing lagi aman. Tak juga. Sudah jadi kucing Tengku. Bila kita nak sedap tidur, orang datang kacau, nak peluk, nak sayang. Bila kita nak bermanja, nak feeling, nak menggesel, owner pula sibuk. Nasib tak baik, kena sekil. I just nak kahwin. I tak nak buat dosa. I nak kahwin. Of course. Jeritkanku. You nak kahwin. You nak kahwin. You nak lawan patriarki. You nak ada pilihan sendiri. Jeritkan. You nak kahwin. I nak sedap. Okay, that's new. But yes. Boleh jerit juga. You nak sedap. You nak kahwin. You nak sedap. Tapi Tengku, ada satu lagi proses sebelum boleh ke mahkamah ya. Langkah nak sedap ni panjang sikit. Tengku kena jumpa kaunselor. Sekali pun jadilah. Wajib. Peraturan baru. Buat syarat. Lepas tu kita boleh hujahkan di mahkamah. Babah Tengku enggan, kaunselor setuju. Kaunselor mesti approve. Dia mesti sign borang. Ini belum khusus kahwin. Nak boleh kahwin kena khusus lagi. Kaunselor lelaki. Jantan. Birokrasi bodoh kan? Untuk kahwin banyak. 2, 3. Lelaki dapat sedap senang-senang. Lelaki boleh kahwin budak bawah umur 18 tahun. Walaupun panggung wayang ada label 18SX. Bila nak sedap, lelaki petik sunnah Nabi. Petik nama Aisyah kahwin awal. Untuk sedap, lelaki petik agama, boleh cerai, boleh talak, senang-senang. Untuk sedap, lelaki boleh buat macam-macam peraturan. Bila kita dah beranak, lelaki tak mahu tanggung dan bagi nafkah. Lelaki dapat sedap, lepas tu lari. Perempuan dapat apa? Exactly. Dah tua-tua, anak dara nak kahwin, kena hadap wali tua tak faham bahasa. Kena hadap kaunselor jantan tak guna. Kena yakinkan tok kadi lelaki supaya boleh percaya. Kena hadap lebay-lebay geli torpedo kecil. Tengku tahu, kalau bulan puasa, ada doa kamilin. Baca lepas tarawih. Ada ayat dalam doa tu. Dan semoga kami dinikahkan di syurga dengan bidadari-bidadari yang cantik jelita. Habis Tengku, kalau kita makmum perempuan, tentulah kita dalam dilema.
Kalau kita perempuan aminkan, adakah bermakna kita nak seks sejenis dengan bidadari perempuan padahal kita pun perempuan? Habis? Doa tu untuk lelaki saja ke? Apa bahagian kita orang perempuan? Apa kita dapat di syurga? Kalau suami kita dah dapat bidadari, kita tak payah layan dia ke kat sana. Takkanlah kerja kita layan jantan di dunia dan di syurga. Bidadari keliling lelaki kita. Takkan kita terkebir-kebir pandang saja. Atau kita pun dapat bidadari. Atau bidadari tu tak ada kelamin, lelaki atau perempuan. Kalau perempuan anak dara tua. Sorry, I'm not saying you, Tengku. Anak dara tua sampai mati atau bercerai. Di syurga dia melayan siapa? See? Nampak tak, Tengku? Tapi jangan khawatir, Tengku. Suara kita orang perempuan didengar Tuhan. Dan janganlah kalian menghalangi mereka, yakni perempuan, menikahi calon suami mereka apabila mereka telah saling rela di antara mereka, perempuan dan calon suami mereka dengan baik. Birokrasi agama ni untuk perempuan menyerah. Kita perempuan melawan. Otak jantan sangat bidadari ni kita lawan. Kita lawan habis-habisan. You nak apa, Tengku? You nak apa? I nak kahwin. Yes! Say it loud! Say it proud! You nak kahwin!
Kalau uzur tak boleh masuk masjid ya. Saya dah menopause. Yelah, saya ingatkan aja. Tu. Tudung tu. Betulkan sikit. Tak bolehlah nampak rambut-rambut tu. Ya, ya. Kalau nak sembahyang, sejadah, telkong kena bawa sendiri. Saya nak jumpa Encik Azman. Peguam saya Haji Azmah minta jumpa. Katanya pejabat Encik Azman ada kat sini. Ustaz Azman, kaunselor. Kalau kes cerai, kena kaunseling dengan suami sekali lah. Jangan tengok saya macam ada buat salah, boleh tak? Kat belakang tu, belah atas. Jan, aku kat masjid. Masjid. Ya, masjid. Nanti aku cerita. Jadi aku ke sana nanti. Aku tak tahu tempat tu. Kuis kan? Duduk. Uzur ke? Tak. Tak solat? Sebelum datang tadi. Memang tugas orang lelaki nak menegur. Surat Haji Azmah untuk Encik. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ada Rohingya kutip besi buruk nak tumpang sembahyang, Ustaz. Nak pergi masuk ke? Imam mana? Tu tak vaksin tu. Halau je lah. Ha? Dah. Baik, Ustaz. Saya halau. Maaf. Peguam saya Haji Azmah minta saya datang jumpa Encik. Panggil saya Ustaz. Baik, Ustaz. Syukran. Haji Azmah minta saya jumpa Ustaz. Dia kata saya mesti dapatkan sesi kaunseling dan persetujuan dari Ustaz dulu. Dan Ustaz mesti tanda tangan orang. Saya dah teliti dah surat ni. Ini kes wali enggan.
Umur berapa ni? I see. Tengku. Jadi saya nak panggil apa? Nak panggil Yang Mulia Tengku ke? Mariam saja. Panggil saja Mariam. Kalau tengok pada umur Tengku ni dah kahwin kali kedua ya. Bila dah kahwin kali kedua sebenarnya tak ada masalah wali enggan sebab dah janda. Saya belum pernah kahwin. Saya masih dara. Dara. Umur dah lanjut ni. Belum jodoh. Ini baru ada jodoh. Rugi kahwin lambat Tengku. Maknanya Tengku sekarang ni masih dara lah ya. Maaf, saya cakap. Dara dengan janda ni fiqah dia berbeza-beza. Kita orang dapat bidadari tak bila masuk syurga nanti, Ustaz? Apa? Saya pun nak masuk syurga nanti, Ustaz. InsyaAllah semestinya sedap kahwin ni. Tak boleh tanda tangan borang tu, Ustaz. Tengku dah bincang dengan ayahanda Tengku ke? Kerabat mana ni? Monaco ada. Danish pun ada. Datuk saya Belgian. Dah bincang ayahanda dah? Dia enggan. Kenapa enggan? Dia kata tak sekupu. Tengku faham maksud sekupu tu? Ha? Bukan kupu-kupu. Perkara ni saya dah terangkan dalam kursus kahwin. Saya buat kursus kahwin. Tapi oleh kerana Tengku ni orang kenamaan, kerabat diraja pula tu, saya boleh je bagi sijil tu. Cuma ada bayaran sikitlah. Kalau Tengku tak keberatan, boleh kongsi dengan saya. Bakal suami Tengku tu bukan daripada kerabat ya. Itu dia tak sekupu tu. Macam T20 nak berkahwin dengan B40. B40 contohnya macam filem Ibu Mertuaku, P. Ramlee. Atau lebih senang lagi, saya nak jelaskan kepada Tengku sekarang ni, kalau Tengku nak berkahwin dengan lelaki Rohingya kutip besi. Itu tak sekupu. Bukan macam tu, Encik. Ustaz. Ini gambar tunang saya. Patutlah. Patutlah apa? Islam ke tu? Islam. Masuk Islam. Memang Islam. Warga negara mana? Terang-teranglah bukan orang Malaysia. Dia dari Sierra Leone. Negara Islam ke? Anggota OIC. Sierra Leone, anggota OIC. Nampak muda sangat. Yang penting bukan bawah umur. Tengku, orang lelaki ni kalau dah mimpi basah, pandai je dia. Mungkin itu yang tak sekupu. Tak sekupu tu kadang-kadang bukan hanya beza pada darjat, beza pada pelajaran. Tapi kalau jarak umur itu jauh sangat pun tak sekupu juga tu. Kalau jantan tua bangka dan bakal isteri je tingkatan 3, tu kira sekupu ke, Ustaz? Orang lelaki lain, kita ikut sunnah. Orang lelaki di Tengku, martabat dia dengan wanita jauh tinggi. Ha? Jauh sangat. Itu agama yang cakap tu, kalau kita melawan perkara tu, maknanya kita melawan agama. Saya dah nekat nak kahwin, Ustaz. Tanda tanganlah borang tu. Tak boleh macam tu, Tengku. Saya yang nak kahwin. Saya tanggung nanti.
Tengku, dengar saya nak cakap. Perkahwinan, bila kita berkahwin dengan orang muda ni imajinasi dia tinggi, permintaan dia kadang-kadang tu merapu-rapu. Tak penat ke? Imam Syafi'i ada tekankan ublan. Maknanya kalau ublan tu baik tak payah. Apa tu? Saya tak faham bahasa Arab. Sakit nanti Tengku. Kalau main sakit maknanya tak sekupu. Imam Syafi'i berkata macam tu maknanya Asia untuk orang Asia. Jadi kita ni kalau Melayu dicocok, dicucuk orang Melayu jua. Tanda tangan apa orang tu, Ustaz? Saya yang kena hadap dia. Besar ke, kecil ke? Saya yang kena henjut. Saya suka yang besar-besar. Laki macam awak ni jenis yang tak boleh puaskan saya. Tanda tangan, Ustaz, sebelum saya jerit. Terima kasih. Teguh, saya dah sign dah duit untuk Frappuccino, tak ada.
Ni, tempat lepak baru tu. Berputar-putar Waze bawa aku. Kenapa kat sini? Suka tak? Kau kan bunga tengah kembang. Kita lepak dalam taman terus. Hello. Oh, missed you. Mana Hani? Dah dekat. Dia dah keluar dari seminar tu. Jom. You okay, love? You look tired. Aku nak kahwin saja, Jen. Kenapa susah sangat? Agama memang macam ni ke? Dah tua macam ni kena hadap ayah yang khianat semua pilihan aku. Aku tak nak kahwin dengan lelaki orang. Dah lepas umur macam ni, orang akan kata nikah dengan lelaki orang atau duda saja. Kalau yang bujang, orang akan kata gatal, yang. Aku betul-betul sayang dan suka dia, Nim. Dan dia sayang dan suka aku. Dia nak kahwin aku. Ini pilihan aku. Ini nak kena lalu mahkamah syariah dulu. Tok Kadir rupa aku tak tahu lagi. Sebelum nak sampai ke situ, kena maki dulu. Kena maki orang. Kena maki keluarga. Kena maki lebay. Nak masuk ke masjid, kena maki. Anak dara tua. Apa salah dengan anak darah tua? Ha? Kau ni pun, yang kau nak kahwin sangat, kenapa? Kau ada Hani. Ya? Aku tak nak mati seorang diri. Mary. Kau tahu asisten aku di galeri, si Fakrul. Dia kan suka bela kucing. Ada sekali tu dia beritahu aku yang dia pergi ke pusat perlindungan haiwan. Dan dia ambil beberapa ekor kucing. Tua. Yang dah 12 tahun, yang 15 tahun. Kucing tua. Kucing betina tua. Fakrul beritahu aku yang dia tak mahu tengok kucing-kucing tu mati sendiri. Mati tua seorang-seorang. Waktu itulah aku berkenalan dengan Damien. Dia datang ke galeri. Dia nak cuba jual lukisan dia. Pilihan kau tu, Mary. Budak muda. Durian muda. Bukan durian yang masak, durian yang jatuh. Dan lelaki Afrika. Do you know, diorang tu biasanya sekejap aja. Dia akan tinggalkan kau nanti dalam mudi. Kau jadi seorang balik. Jadi kucing betina tua balik. Tetap mati seorang. Kau jangan judge Damien macam tu, boleh tak? Kau tahu masa depan. Kau ingat aku gatal juga? Kuga gatal. Aku tak kata kau kuga. Yang kau tiba-tiba terasa kenapa? Hah? Hey! Kita tunggu seorang kawan lagi. Okey, kalau macam tu saya tinggalkan menu dulu. Terima kasih. Mary, Mary, Mary. Pantang aja nampak jantan muda, kan? Sebab itulah aku nak kahwin. Kita manusia beza-beza, kan?
Kenapa mesti judge aku? Ada yang masa muda je gatal. Ada yang dah tua baru nak gatal. Kau misalnya tak suka jantan. Seriously? Kau dan Hani saling memerlukan. Aku lain pula. Aku nak kahwin sebab aku memang gatal. Okay, fine. Tapi kita cari orang yang bukan African boleh? Yang macam Francis, kawan aku yang Italian tu. Bellissimo. Je, aku dah kata aku tak nak. Mary. Honey. Aku terlepas sesuatu yang panas ke? Masing-masing muka. Kita buat pesanan dulu ya. Tak pesan lagi? Lah. Hani buat pesanan untuk I ya. Nak makan apa? I tak lapar sangat. Tadi dah makan bihun dengan kari pap kat seminar. Interesting topik tadi tau. Sekejap. Ada pengat durian. Aiskrim durian. Tengah musim ni. Nak? Dah ada, Mary? Ada skon. Kau ni pun. Tempat macam ni kau nak buat panggil royal kan? Pengat durian nak? Selain tu, Nak kopi? Habis tu mimpi apa minta skon? Mimpi Sierra Leone. Wakanda forever. Adik, minta pengat durian, aiskrim durian dan kopi 3. Black coffee. Kopi Afrika ada? Somalian kopi ke? Oh, kami ada kopi Asia je. Kopi luwak dengan Timor Leste. Orang Asia kita. Kopi luwak lah 3. kau pun sama, Hani. Itu je, Dik. Okey. Kau tak suka kalau kena diskriminasi, kan? Sebab identiti kita kena diskriminasi. Aku hormat semua orang. Apa salah Damien? Sebab dia African? Hitam? Kalau kau tanya aku kan, bukan diskriminasi. Tapi aku praktikal. That's the word. Being practical, Mary. Berwaspada. Kita nampak orang asing macam dia baik. So kita ingat dia baik. Rupanya ada halah. Scammer. Teruklah korang. Dengar sini. Aku ada solution. Tadi kan aku pergi seminar kakak-kakak se-Islam kan? Ada panel bentang tentang nikah misyar dan nikah muta'ah. Kalau kau nak kepuasan, Mary, ada jalan lain tanpa zina. Terung. Oh Lord. Diamlah, Jen. Nikah misyar. Nikah misyar ni, kita perempuan lepaskan hak-hak isteri yang tertentu. Kalau kau jadi isteri, kau nak dapat nafkah, kan? Kita tak tuntut. Sebab mungkin kita perlukan lelaki atau suami untuk diperagakan. Untuk tunjuk kat orang. Untuk status, katakan. Atau, kalau suami tu boleh bagi yang batin, kita ambil. Dia puas, kita puas. Yang nafkah zahir, kita abai.
sebab kita sendiri pun banyak duit. Alah, macam pelancong-pelancong Arab yang datang lama-lama kat sini, masuk taman bunga misalnya. Kita nampak budak-budak muda kita dengan diorang kan? Jalan-jalan, Bukit Bintang, KLCC. Itu bukan pelacur tau. Bukan social escort. Diorang nikah misyar. Isteri sah. Bila lelaki Arab tu sampai masa nak balik, diorang baliklah. Perempuan tu dah dapat macam-macam. Hadiah ke, kepuasan ke. Jadi tak payahlah nak kahwin kekal macam yang kau nak buat ni, Mary. Kahwin kekal dengan orang Afrika pula tu. Sangat berisiko. Babah kau pun tak setuju. Buatnya dia wariskan atau turunkan harta dia yang banyak semua tu pada sepupu kau kat JB tu. Itu okey lagi. Buatnya dia bagi semua kat boyfriend dia tu. Melepas dan menyesal kau nanti, Mary. Takkan kau selama-lamanya nak bergantung dengan galeri saja? Jual Bitcoin, main NFT sampai tua. Ada untung. Please. Nanti bila lelaki tu balik Afrika, kau pun seorang kat sini. Kau dah lah koyak rabak. Maklumlah besar. Diamlah, Jen. Tak, yang aku maksudkan hati. Hati kita yang koyak rabak. Aku dah fikir habis dah, Hani. Itu misyar. Panel tadi juga ada sebut pasal nikah muta'ah. Itu macam kontrak. Ada tempoh masa. Katakan kau kahwin dengan si Sierra Leone tu untuk sebulan. Dia pakai kau, kau pakai dia. Habis dah madu selama sebulan, sepah tak dibuang begitu saja. Had masa dah luput. Dia suka, kau pun suka. Tak ada pening-pening kepala. Hukum tetap terjaga. Bukan zina. Hani, yang tadi tu Islam ke? Apa? Misyar? Misyar. Misyar Muta'ah. Muta'ah. Islam ke? Islam lah ni. Islam sangat dah ni. Penyelesaian dalam Islam banyak. Cuma kita nak luaskan fikiran atau nak sempitkan fikiran. Itu saja. Misyar Islam Sunni. Muta'ah Islam Syiah. Dua-dua masih bawa Islam. Aku sayang Damien. Dan Damien pun sayang aku. Bukan aku tak pernah dengar apa yang kau ceritakan ni. Come on, honey, be fair. You have each other. Tapi aku... Kucing betina selalu kena kasih. Tapi kalau kucing jantan, orang tak mandakan. Sebab nak baka. Kucing? Kau bukan kucing, Mary. Exactly. Tapi aku dilayan macam kucing yang dah dikasih. Tinggal seorang diri. Dah tua. Kucing betina tua. Apa kucing-kucing ni? Racist. Aku? Racist? Aku bukan racist, Mary. Kalau aku racist, aku tak duduk dengan Hani. Right, Hani? Kalau Syria, Bosnia, Palestin, melenting-lenting boleh. Sebab putih merah, pink-pink. Tapi kalau Rohingya, Afrika, tak boleh. Sebab hitam. Aku tak racist. Aku praktikal. Lain tau. Ada beza. Actually, masa kita semua student kat SOS dulu, kau yang racist. Aku dah tolerate habis dengan bapa aku.
Aku tolerate dengan dia. Dengan korang berdua. Dengan orang ramai. Aku dah lambat. Duduklah. Bertenang. Aku hadap hipokrasi saja hari-hari. Baik babah aku, baik kawan, baik lebay. You lah ni. I dah kata, jangan berkeras. Pujuk. Tak pujuk dah tadi tu. Pujuk apa macam tu kalau keluar daripada mulut you terung segala bagai? I give up.
Hi. You still at work? No, it's okay. Just wanted to chat a bit. I don't know where I am, actually. No, everything's fine. Just driving around. Don't feel like going home just yet. No, you don't have to. I'm fine. I went to see my father today. Yes, this morning. And I just want to tell you that things will work out. Yes, you'll see him at some point. No rush. Everyone's excited. So I'll see you tomorrow. Okay. Bye. Love you.
Assalamualaikum.